Hello guys, welcome back to my channel. Nasi di video saya si kantin dari video nanti kantin pun di kantin ni mumpah. Murah tau ya. Murah tak? Tahu tak?
handle tau orang suka orang asal punya aku nasi bayi mencawai perempuan asal itu yang terlalu mencari yang cari lain tau asal tak tahu kan ya asyik tak tahu kan ya aku ngantuk asyik udah ngantuk bayi nang ya lu kok jauh tak si si lu kok jauh jadi 1, 2, 3
是一个麦子，好，好一点。Hello， 走，去吧。有啥的？哎，啊，就是哎，你现在在找？快点进来，这一场比赛的。咱们现在洗个什么？哎，你摸摸，我们那再二摸摸下，再二，哎，你摸摸，我们就行了。有妈妈的，啊，洗你的手去啊。还没干呢。啊，不干，我忙着去。所以先回家去吧。Bye-bye.